Perbadanan Pengurusan Sisa Pepejal dan Pembersihan Awan SWCOP akan mengenakan kompaun maksimum RM1,000 kepada mereka yang enggan melaksanakan pengasingan sisa di Punca mulai 1 Jun ini. Timbalan Ketua Eksekutif Bahagian Pengurusan SWCOP, Datuk Zainul Abidin Abdullah berkata, pengasingan sisa di Punca sudah pun bermula secara berperingkat sejak 1 September tahun lalu tanpa mengenakan sebarang denda. Kompaun bertujuan meningkatkan lagi kesedaran orang ramai mengenai keperluan mengasingkan sisa pepejal mereka. Pelaksanaannya mengikut Akta 672 yang hanya berkuat kuasa di beberapa negeri. Antaranya Kuala Lumpur, Putrajaya, Pahang, Johor, Melaka, Negeri Sembilan, Perlis dan Kedah. Program itu dijangka meningkatkan kadar kitar semula melebihi 22% semenjelang tahun 2020. Sejak September tahun lepas hingga April tahun ini, sebanyak 250,000 kilogram jumlah bahan kitar semula berjaya dikutip.